Okay, keep testing. Alright. You have to hide it. Oi! Hold on. Yeah, guys. Finish it. Aku revive Fancy kak. Sabar lo, ada timnya sih dek. Bagus dong, jadi supply. Ciao lo. Shield kau, recover tu. Set, aku set dah ni atau? Cari lah. Nah, soon. Ammo atas kami. Kai. Shield kalau kai. Oh, nyambi kita ni. Nyambi kawan ni tengah. Ciao kai. Kuri revive Haziq kak. Thank you. Kai, boy engage kai. Eh, dah aku engage, kena nembak kacau. Aku nak buat kawan lah. Oh, ibu buat kawan aku revive tu. Ya, kepung aku tu. I'm taking fire, friend. Here I go. Woo. Isi lah sniper baru aku nembak. Lagi lah. Jazik. Thank you. Datang tu, kawan datang. Oh, masuk rumah. Masuk. Nyari masuk. Ada sini kira lah, kira. Kira. Ada orang gas, sedar nak. Sedar kawannya. Ini best spot aja. Okay, asalnya saya agak restock. Eh, udah di loot orang restock. Ada first step. Lama sih, kah lagi bagus. Dah lama dah. Ya, aku dah kena loot dah. Tuh main di bawah kan di atas. Tuh main di bawah tu kan di atas. Di atas saya. Oh, si kan di bawah tak ada jodoh lah di bawah tak ada jodoh. Hai. Tolong apa? Pahal TV. Ada mi ke? Oh. Ayah apa? Abang ibang tu. Waduh. Oh, stop. Mana? Azik, ambil dah Azik. Hai. Mahal nanti punya. Ah, suara orang lain. Tahu lah, tarik lah orang lain yang pandai tu. tengah main tu baca ya. Allah geram juga. tanda ada baju ya gitu. Bukan aku. Kayak tu. Apa aku indah? Klik juga kayak live makan dia bunyi. Sniper ammo here.
Ya Allah, dah kosong dah situ. My VMOS is on. Si, mbak dah. Muka pakai mbak dah. Aku tidak ada. Tapi aku sedar, aku sedar weapon heavy tu. Mana si? Mbak jalan muka pakai. Okay. Stop. Okay, mbak. Stop. Nanti ambil chai lah. Sipa. Ambil tak. Hola. Havoc kai. Ya. Oh, nak cak Havoc Spitfire. Siapa pakai sniper? Saya dah pakai. Ai, kau mau pakai si sniper. Muka temu sniper kau mau pakai sniper si. Kau dah triple chucks tu. Alright. Orang kan. Banyak kita masuk seperti tak ada lagi orang. Mana sih lebih tek aku? Oh, aku fikir kau nak pakai Evo tak aku si tek ke tadi? Si, bukan budi shield cell. Oh, shield cell. First tu. Optics here. Sniper. Cinta tu pacu astaga. Laju tu sidak tu loot. Cinta bis. Ah. Body go. Nang nak. Ya Allah. Gugur. Bagus ni Zul. Sudah. Aku mau loot itu. Oh, kai ke sini kai. Oh, okay. Wah, kena ambush ba. Oh. Bad guy. Si, kau ambil banner tak? Sorry. Agak je, dalam zone ya. Alah cerita nama CP tapi tak bukan game CP. FF. Aluar zo tumbuk tu dah. Haha, licin. Wow. Oh, masih menunggu. Melalui video
Your origin cerita. Kita kan si maksud aku sila licin gila macam tu. Ya pun licin tahap saya dah perlu. Dah weh dah. Siapa nama ni? Ariyoga, dia pun sedang juga. Saya pakai si Ambil. Biru ya kah? Haa. Tapi masih ada ke terima kasih. Di Jawa Timur dia. Jawa Timur ke semua. Oh my god. Oh my god, gila kan? Zoom dulu. Pak. Go je. Go je aja. Ya, you do. Aku tak kena kiss. Tapi kena ini, dek. Dia rasa go je. Itu hanya satu saja data, tidak ada. Kai nyawa kau kai. Serin. Jana. Gol ya. Yo Allah. Aku dah sedai demo lagi dah. Kau nangis Zul. Kan aku nangis aku ni. Jadi banyak di sini video itu. Banyak guna. Banyak orang dari Malaysia, dari Singapura, dari Brunei, dari Indonesia. Banyak bertanya dengan dia. Bagus kan? Ya ya, sambil kita isi-isi lah sekarang. Tak ada yang kita nak pertikaikan lagi. Kita hanya dengar kita. Ini tak mainnya lagi. Kita boleh dari anda. Ini banyak main sih. Dan bagaimana yang cepat. Perlu kabis ya. Ya, betul yang dulu. Buka lagu, ya kepada. Apa pun. Pencerahan saya. Lari dari kita. Tengah-tengah ada lagi. Sikit kali aja pen nama ya, weh ngong. Iya. Tapi aku lupa padat deh. Let's see. Sorry ya, teammate noob. Hey, saya dah view aku. Saya jalan sini. Oh, tip lu na. Yeah. Tapi yang kurban sebenar-benarnya kalau kurbannya diri manusia itu dikosongkan. Tapi ni aku boleh dengar tokang pun ni aw. Tapi tokang pun suara gaming game aku dengar. Oh. Ibu gunting tarik sen dua. Simpan guntingnya. Mana ponan? Bukan kau. Dalam juga. Di dalam. Oh,
Cepat seafood zoo. Barang. Ya Allah, kosong terus. Oh lah, yo, terjun ya guys. Hai, ibu tembak dulu ini kalau. Ah, boleh ya. Dulu, ibu lo lihat dulu, sabar dulu. Ya banyak triple text tu. Kalau mau aku cari triple text cek dah lalu triple text. Oh, siapa kan ada? Lah, kita bersatu dah dok. Macam tu lah. Dah lah ya. Buat laju tangannya, sial lah siapa. Ya, aku pada. Laju tangannya. Ya, aku nak kau. Kau tak nak saya kamu. Kau boleh lah. Boleh shield juga aku, boleh lah. Nyawa saya dah go terus, saya kuat dah. Please lah. Shield with aku, please. Yeah, fuck you. Okay, Jun. Enggak, kau jahit tak orang eh. Saya dah buat apa dengan aku. Jun, dikit. Dah luk. Emo cek dah tak? Shotgun. Saya dah shotgun emo. Cek parah, kelak kata kata dulu. Jadi terima kasih lah, sekarang saya lama juga mau mengucapkan terima kasih dengan Tuan Guru Teguh. Saya banyak berpegang kepada yang Tuan Guru Teguh bagi dengan saya pencerahan dulu kan. Memang dia tak lari, memang semua dia itu. Terima kasih banyak lah kita sama. Orang stop slow sikit. Sama-sama. Oh. Ini maksud, ini maksud. Oi, oi, oi. Ya, kita maaf. Sini kau buka atau kem itu. Dah lok, aku ramah. Saya dah apa, saya dah tak. Amanya pecah, amanya pecah. Amanya pecah. Astaga. Tidak, amanya pecah. Oh, basah, basah, basah. Ke atas lah. Yo, cik damo. Fucker. Yang siapa pada makal yang apa semua tu, secara tu mau apa tu? Yang apa tu soal yang nanti semakin itu semasa hidup ini nak dia belas. Kalau dia kejelas kita belum kenal Tuhan. Nah. Ah, mati. Nah, orang syariat dia takut mati. Orang yang menghijat seperti kita ni. Ah, cici cici. Aku sudah mau. Sama juga. Ya, auto kan?
Lagu ya. Aduh, ya aku malas. Apa lu? Kai, tekan nih Kai. Disconnect ya. Betul juga Kai. Oke. Body post, disconnect terus sih. Lagu ya best. Oke. Mau naikkan view Azik pak? Boleh. Azik dulu pak. Introducing your champion. Lagi lah kill lah. Nah. Nah. Ada pula aku jap. Stop. Ingat dia kerja. Kau boleh aja, ni ada kah? What? Oh. Ha, tu dia. Keluar aja kah? Ada Spitfire. Nope. Jubis. Yo, lu countdown. Bawa turun, bah. Lambat first blood. Selalunya kau turun-turun tu sebelah first blood tu. Bikai, bikai. Banyak dah ajak. Sikit dah kau sniper kan? Kau just macam ni, buat double lah. Ni tak utah serang yang jauh, tak nyaman. Oh. Eh. Kau perlu cukup ke sih? Kan, bukan. Apa-apa. Saya dah, aku salah ambil je dia. Saya. Kan tempat pergi tadi. Tadi. Ambil si KP cash terus. Mau dapat lah. Apa pesan? Cik pakai je. Boleh. Sabar. Sabar ya. Pistol saya sekurang-kurangnya orang lah. Oh, nama ni. Pistol high tier.
Ikam aja. Dengan cetik. Oh, tuh, tuh. Triple take. Gak bisa. Oh, iya. Dicuri alam ini. Ini ada sikit lagi. Selesaikan, selesaikan. Oke. Aku udah aim, deh. Udah push, Azik. Sele, ya. Belum pernah merasa champion 3 hari dan woi banget lumayan itu. Oh, apa guys? Wah, ya dekat ya, nang dekat. Lubang, lubang. Cukup dekat bunyi deh. Nang dekat kalau lagi. Ya, tak. Pasal tempat kita drop tadi. Cek dulu. Oh, jalan tak boleh main. Empat scan, scan dulu. Kamu scan dah ni? Scan yang mana-mana. Oh, sabar. Okay, belakang clear. Empat. Depan dia, stop. Open supply bin over there. Making contact with it. Dia nak kena tak? Lah tuan tu ni bah aku naik. Tadi lah. Aku dah dengar ke snipers. Ah. Ada tiga. Tiga stop lah ni. Ya. Nampak aku dek. Ayah, jadi betul lah nampak aku dek. Enemy spotted. Oh, Mirage ya, tak ada apa-apa ya. Hantui lah. Ya, lah tu. Lah. Mana ni? Yang nampak kita hanya kat situ. Kenapa? Just go, kita bawa lagi. Depan aku aja. Di bawah. Oh, masuk. Okay, knock. Habiskan je. Hai. Dimoknya aku lah. Bom, bom. Lagi, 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 lagi. Tush biskit. Allah. Kai, bro, Kai. Depan aku, Kai. Kai, cari jumpa. Dia turun lebah, ya, Tek? Cek dah, dia ke atas, Tek. Oh, iya, kan? Okay, okay, okay. Salah nanggah, Tek. Revive dulu, revive dulu. Okay, makasih. Kini, Zul. Finish dah, Tek. Dia cepat cepat. Alah.
Kai, tuan Kai. Kai. Sekok je sedap. Zik, ada sel Zik? Aku tengah sikit sel. Oh, siapa. Oh, kotak emas ya, lu ambil lah. Dua kali ya. Terima kasih. Ayo api ya. Zul, ambil body shield purple lah Zul. Hah? Body shield purple ya, ambil. Alright, thank you. Oi, okay, full lah. Oh, caw ni dulu. Dah mati dia ni. Oi Kai, Heldron. Oi Kai. Oi, situ belakang oi. Oh, ambil dia. Ya. Yeah. Ni help tu dia. Kau lambat. Cepatlah. Oi, Najwa. Oh, ya Allah kejut kau Azik tu hal. Sorry. Terima kasih, Pak. 30 seconds remain. The ring is nearby. Sisa sedap. Ah. Macam ni pakai sniper saya dah scope. Padahal aku tak. Oh, cik nanti. Cik madah juga. Tu dah madah ya tadi. Muka mau aku dah remuh tadi ya. Cik madah. Kau cik nanya juga. Ah. Mbak aku ambil. Ayah, sentinel lah. Ah, ada gate tembak. Kai. I am. Sini. Atas tu. Ada gate tepi tak? Tepi. Purple. Cinta lo. Tuh umpan namanya. Drone. Cik, drone cik, kita cik. Oh, si kacak cerita kita tak. Sekejap, aku ready zip line tak? Sini dia ni maksud. Breakfast tu lah. Kepong. Eh, leh kau kai. Umpan ni kai. Kita kena epic ni. Oh shit. Ciao. Wal dah, mesti tak ni. Betul ke tu? Sudah. Oi, kita kena ni ah tu. Kita. Tetapi tu. Ya, situ ada orang juga, Ustaz. Tak ada orang tak? Dah. Arigato. Yeah, finally. For God's sake. Nyap. Di atas. Oh, ni nak kill arah west. Nak aim arah west je. Kita pergi arah west. Ah, where are you, merupakan. Yeah. Siai demi siai leh kalau. Sama. Bat ba. Anak pan ni aku sekolah dia. Dia aku nama. Contact
30 seconds left on the clock. The ring's closed. I'm over here. Making contact with enemy. Sudah ada keluar. Mau pecah. Turun lah. Enak gitu, sok. Ada. Woi, naju banyak tuh. Sabar, Zul. Sudah aku bilang sabar, Zul. Ada tempat T tuh. Yo, Obi. Laju benar. Mau nyecah? Asyik. Pergi langsung. Oh, shit. Kau lari, Zul. Aku ingat kasi tak. Oi, 6 orang, oi. Oi, pinjam sel lah. Ada sel sikit. Aku nak sel sel lah, sumpah. Tanda Haziq, setiap perang Haziq. Siapa? Shit. Gitu. Oh, jalan pak. Di dalam game. Sok mah. Kita dengan cekok je. Ada dua orang stok. Ya Allah. Kena sikit tapi si pecah lah. Tidak agak ring tu. Ring. Makan yang jauh lah. Kita kena trap tu. Pakai jalan train. Okay. Kai? Oh, aku on the way. Cripple je, Kai. Cripple tu, ya. Alright. Ada box tu. Oh, shit. Ada enemy. Go, rush. Mau pecah. Oi, kena ring. Oi, Allah, sakit eh. Kena ring je. Boleh tahan tau, 2 kill. Wah. Kau ni datang kill aku lawak juga. Oi, Zik, kawan kau dah dengar live kau, Zik. Terima kasih. Mana ni? Amirul. CS pun. Oh, kau dah pergi dengannya. Oh. Yang mana? Di tu. Patut. Oh. Kau cek, Zik. Cek, Pak. Stream kau pun ada down tak? Hei! Baiknya tu. Bok kali ni nak pesunya di stack itu. Ada seorang nangga tu. Ya bukan akulah, saya suka nangga. Aku dah siap nangga lagi. Ayo jap aku bosan. Good for me. Okay. Ada orang nangga Zik. Zik kau biar hit lah Zik lah. Suruh bawa sampah.
Kau ambil air lho lah, kita ambil lah. Air, kimat ding hilang bodoh lah aku. Tara tunggu saya ambil air. Pergi juga lah. Dah lah. Gila-gila rushing main dia. Best habis. Oh no. Dia kaya kecak. I'm gonna take you down. Tahu kau aku lama tak. Kau mau skip boleh kan? Oi, lagu ku send dia tak? Oh, aku tengah play aku, nak search. Best 2 game tadi, sumpah. Walaupun tak buat 3, at least kita ada pin. Oh, dah. Surviving lah, sibai. Tak nak, aku sebab. Mau pakai Octane tu. What the rush? Faster. Simpler range. Oh. Orang gak kumpul nucok wala ke screen. Oh. Paloi. Apa lagu si play dok? Nah, ya kan cek ke gelato dok. Ay, kai, kah gol orang kai. Macam ni. Ada sini ada dekat sebelah kiri ya. Sebelah kanan ya. Yang ku button paling ku suka ada tu Chick Anime Hunt. Kau mau dengar lagu yang mengalahkan Death God si? Mau dengar lagu Aziz. Tak tahu, okay, kita live stream pukul 2. Yeah, 2 orang viewer, tapi kusok siapa? Bukan aku, cik dengar. Yes, cik.
Naik balik Vigo. Hai. Oi, do. Oi, apa si play? Ha? Siapa? Lagu ya, lagu ya. Lagu Zul mainnya. What the fuck? Eh, sedar tu. Sedar main tak? Sedai, aku sedar dengar juga. Coba kau tekan play guys, I play. Aduh, boring dah. Ya, viewer sih, kita mesti hiburkan viewer sih. Dah lho, tangga lho, ni apa ni lah. Aku dah benar juga. Si, kau... Kau nak anak kai, kau admin. Yo, tangga, roll sih ningkah kai, roll kah orang DJ kai. Oh, yang kai. Tahu, itu full. Ya, Dimas kali, padah lah Dimas kali. Dah, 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 aku... Eh, ni tak. Wait, ah, dah buka roll lah, tapi kosong. Skip, skip. Skip, kau skip. Kau dah. Kau boleh pada. Ya, yeah, first skip tadi. Dah. Okay, play, play, play. Nah. Tap play, kai. Buka lagu berkelahi cakap gigi. Ah, Tim. Tak buatnya. You never knew me, thought I was arrogant. As a juvenile, police pull their guns like they scared of me. And we used to howl. Now we all fed up and it's coming back for everything. Rock stars, just watch the news, they burning cop cars. Kill another new, break the law and call us outlaws. What happened? Tunggu beatnya drop. Should've seen them hate, should've seen them hate. When I bought that Lamborghini, throw up my middle finger. Police can't catch me this up. Eh, lama dah beat drop. Eh, sabarlah. Self in the kitchen. Brand new Lamborghini, a cop car. With a pistol on my head. Ah, yeah. Ever met a real new rock star? This ain't no guitar, but this a clock. Got to meet a promise, you gon' squeeze me. Better let me go the day you need me. Put me on that new, get the bus. And if I ain't enough, go get the chop. It's safe to say I heard it ain't enough. Gave me nothing. I'm ready to hop out on the new, get the bus. Know you heard me. Hey, Eddie. Do, do, do. Okay, okay, okay. Skipnya bah. Ya, di skip terus. Okay. Itu benar tadi. Kita tu share lagi. Okay, jom. Kawan kena dengar tu. Jom. Zul dah ready lom? Zul? Ay, tadi aku beli. Si, takut tau hilang dari depan PC pula. Sudah, dah kerja. Alhamdulillah. Zul, kita naikkan ring awak sampai silver. Road to silver lah. Kita semua silver, ye. Yeah. Semua lah silver. Robol 3. Ya, nanti. Jauh, nanti. Kita push click awal sampai nanti kita push click awal. Lo
Hmm? Kan cousin này, adiknya. Seorang ya? Sedai? Aku saya buka handphone. Sekat admire Kai. Cak Lazul Nang Saiton Cak Lazul, Gigi Zul Cak La Ada nak adik? Dah gig buat stok, dah bagus tak dapat nombor 3 tu. Sebenarnya loot stok saya dia pak. Oh, no. Lagipun muka dapat tembak kago bot ya. Tak apa nak kainang setia sampai tu pun dibah saya kepung aku. Nang saya. Okay, sendet longbow. Cak cak. Zul ada scope tak? Oh, mbak lah mbak. Okay, aku dah ping bah. Don't you ever take loot it from saja. Me. Spanaga. Cepat. Ada bunyi orang perang. Ada bunyi orang perang. Ada bunyi orang perang. Aku tahu lah dalam mereka sini. Aku dengar bunyi orang perang. Oh, ai. Aku dengar bunyi bom tak? Okay. Kau sah luayan sih. Sudah. Kau kau betul dah. Salah tekan. Zik, backpack kau Zik. Bawa sedang. Kau mau ambush dalam tok kan? Tunggu kita tu. Kita tunggu stok je. Alright. Tunggu je eh, bawa keluar. Kau dah disable dengan nombor tu apa dah? Oh, mau ada kaustik tu. Oh, dah mau ada kaustik dengan GG tempat tu tu. Oh, bisa buka. Buka. Ni buka dia, bah. Oh, keluar juga. Kenapa sih dah lari, yuk? Dah, ciao. Bah, ciao kita. Jom. Oh, si kacak button ku si keluar tak? Kemudian ke external keyboard. Oh. Ha? Sudah. Dorang stop here. Ada orang. Pecah, mau pecah. Oi, kantoi ku.
Sini sini tek. Wah, okay. Sampai. Ya, ya, nampak tak? Aku nampak tak? Di skin kau boleh. Bakal masuk dah sih. Jadi, guys, tu dia. Kau sekawannya mati ya, saya tu. Oh, saya dari depan kita. Dah hilang. Laju ni lagi. Aduh ni. Okay. Lain seorang ke si? Aku nak rasa ya tak, Blood Hunter ya tak. Ada dead box. Masuk stop. Asyik crush tu sah. Okay. Ya, dah benar kita buat tahun nanti. Sebelah, dua rumah kita. Oh, jadi lah. Kau atur keyboard ke lo? Okay. Sejak lagi belah. North. Okay. So much. Let's explore this way. Lahan seorang apa? Yo. Using grapple. Masuk. Ni seorang, ni ada camper. Kamu tak? Cari tim ni. Dia biar dekat viewer, sanggupnya finisher. Lutzul. Sama. Aku heal, Hila. Aduh. Boom. Ibrah terus bang. Pecah hama, hama pecah. Okay. Jel, ketik aku heal. Amai pecah. Oi, ya Allah. Depan nun tu kan. Defensi. Tak terus masuk zone, okay. Masuk zone terus, healing terus. Healing. Kan healing kan? Laju sikit kill gua tu. Okay. Healing gua okay. Zul tak ada healing. Yes, Zul. Dekat low, Zul. Hold it. Kenapa ni Zul? Kenapa ni Zul? Dapat ya, sempat. Wah, depan kau Zul, depan kau, nyari depan kau. Oh shit. Siapa, nyanyi lagi tu sah. Healing dulu, tak ada tim lain, pelang sih. Zik ping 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 zik. Jauhnya. Cepat dong, cepat dulu. No, zone nak tengah-tengah dunia. No, tak. Baiklah, korang. Sudah kita pergi. Aku wadah aku siap apa-apa dok. Sini pecah. Wah, depan kita balai. Oh, ya, boy. Baga.
Stop it! Hold on, dude. Amonnya pecah. Ah. Cepat kulari, sorry. Amonnya pecah. Marwah aku. Marwah aku. Jom aku start pula. Ah. Boleh-boleh keyboard aku sih function. Ya, tahu dah aku apa function. Apa problem. Apa dah? Ghosting. Yeah, that's so. Ah, susah tidak mendapat. Kosa PC Kai lo yang dengar bunyi game. Nak ke? Oh. Tamo ya ambil. Kecak gila mic Kai. Baik aku bah. Zul apa dek? Nyari tak PC ke? Nyari start. Nyata, so? Jap lho, kalau masuk ni lho, masuk firing range, sekejap. Oh, okay. Kita mesti instead, ya, macam asyik kena dulu. Aku takut keyboard ku ghost aku tu. Oh, tak lah. Naik 4 orang viewer Nazik. Masih seorang lagi. Tadi 4 je. Check kau WhatsApp ke. No one to share. Sekejap lah. Tahu kawan kau asus hold. Ni ada share. Kau terang lah. Belum buka. Dapat semua gold tetapi mati awal si guna je dengan aku. Cus kepada kau, barang gold ya. Banyak curse. Akhirnya, Azik. Thank you aku, lama aku tunggu. Sabarlah, game easy kan, kena. Aku thank you, thank you. Okay, ghosting Azul. Sekejap aku lihat ni. Dah lah, aku lihat try. Merah dah shield tu. Tapi shield tu merah, apa dah? Pakai Evo lah. Pakai tok kai. So kau tembak dia, apa ni ada mie. Fuck you. Apa fungsi? Ya, dapat level up. Level up kau pun shield kah? Ya. Asal damage kau tembak banyak orang je. Level up ni. Oh, ni ikut damage lagi. Okay. Oh, palat. Fire ba. Apa lo? Ya orang ki pun nak kau. Break guy.
What? Oh shit. Yo, yo. Oh, did you? Yeah, they would not lose it. Assalamualaikum. Okay, kah? Dah je, main je. On. Time to drop, shock and rock. Kompok try finisher, guy. Oh, cuba. Back and load. Ah, stop lah. Tunggu lobby, eh. Akstar, tikam buat aku. Tak, all be time. What ke bintang? Eh, tu lekat ke orang terus, guy. Tu eh, mau tikam orang. Nyelekat pesan-pesannya bom. Apa ya? Nak. Ya kena sticky bom kai. Kena sticky bom tu sih. Bom asap ya, okey dah bakti be. Dah dah. Terlalu banyak apa cewek, apa cewek. Ada charging sih ya? Kalau hari kembali cepat baru. Kui kusi kayu itu. Dah tadi exam 8 jam dok stok je. 8 jam straight toy aku dok stok je. Ah, sedapnya baring. Temen kau main baring, gila-gila. Si bay. Aman dia je. Man pala. Aku keron tamu ba. Aku. Aku. Aku forbidden dah sih. Kah laptop kali tu. Takut kusik keluar bilik lah. Ikan para patah. Ay. Okay na ay. Vaseline. Ay, pakai kertas pasir. Gosok ke na. Putih terus. Keluar apa ya? Keluar apa? Kertas pasir kai. Good luck. Fun. Don't die. Fly fighter. The end is decided. Gila ngeri nak kai pun dengar aku gila. Yeah. GB. Lihat aja. GB. Tidak masalah. Kalau kosong kill ku. AR bah. Bukan ya. Kill ni lah. Kill AR. Ring satu tu tu buat level. Ya, ya level bukan ring. Normal lah kai. Idola bodoh. Zaman kini orang main test semua dekat ni lah. Test semua dekat. Tak. Test semua lah ring. Papa mati kau buat silver. Ya Allah, maka ada depan tok bah. Aku kah? Saya tahu. Bye-bye. Okay. Ya, saya dah pergi high tier loot. Yo, abis. Tumbok, saya tak bah. Depan setengah zoom. Masa?
Ya, Zan. Oh, leko. Main game tu. Naya kan. Tolak tu bang sambang lah. Itu game pak. Hey, we got ourselves a new kill, Lita. Thank you. Need a help, friend. Akhirnya capal, adik kau curi belakang tu. Ia salah. Dia capal tangan dari body shield yang hilang. A shell. Longbow here. I see. Looks like some people been here. Spot. Been here. Sudah pun aku. Sudah pada ada orang. Pis ada first step lah. Dah lama lah ya. Kau rasa dah lama. Habis terus-terus. Kita mesti naikkan silver lagi. Sayang, FCC. Cik, aku nak pergi siya. What? Aku support je, aku support. Bukan lah ya, aku pun button terbalik tu. Aku support je. Aku nak pergi aja, bukan gua dah ada orang situ. Udah deh. Ada orang stop at second tu. Sik. Nasik. Oh. Footstep lah at second ni. Gila. Ke atas kot. Sit down. Kosanya tapok. Skin tak zoom? Zoom, skin zoom. Duduk. Get cool down. Sedar. Hei, macam ni boleh add second ni? Aku situ aja. Stop ada footsteps atau apa? Ada. Tapi dah 46. 46 second. Ada dua. Saya ada lagi.
Sniper Amuhia. Yeah. Bunuh terus. Tuh, ada belum empat itu ya. Oi. Kai. Oh, si sedar aku jap kuat. Mau di restart lah tuh. Semua si kena tuh. Restart ya. Delok ah.